What? Okay, eksperimen yang kita akan belajar pada hari ini adalah tenggelam, tenggelam, timbul, timbul. Okay, mari kita tengok. Ini bahan-bahan yang kita akan masukkan ke dalam air. Kita nak tengok sama ada benda ini yang mana akan terapung dan mana yang akan tenggelam. Mari sama-sama kita tengok ya. Mula-mula kita dalam masukkan guli ke dalam air. Bila tenggelam, maksudnya guli ini dia berat. Yang kedua, Teacher Dila akan masukkan gunting. Kita tengok sama ada gunting ini dia akan tenggelam, tenggelam ataupun dia akan timbul. Okey, cuba tengok gunting. Gunting pun sama. Dia gunting tenggelam. Yang ketiga, kereta mainan. Okey, awak rasa dia akan tenggelam ke dia akan timbul? Okey, Teacher rasa awak dah tahu dah. Mari kita tengok. Sebab dia ringan. Bola. Sekejap. Pandai. Bola timbul. Sudu. Sekarang kita dah masukkan sudu pula. Oh, cuba tengok sudu dekat mana. Okay, sudu dekat bawah air. Maksudnya sudu tenggelam. Cici akan masukkan tisu. Okay. Tisu berada di atas air. Maksudnya tisu adalah timbul. Cik Dila akan masukkan marker pen. Marker pen juga timbul. Bola golf. Tenggelam. Dan akhir sekali, Teacher Dila akan masukkan crayon. Crayon juga tenggelam. Okey, kita tengok kat sini banyak yang okay, banyak benda yang tenggelam ke banyak yang timbul. Ada tiga benda yang timbul dan 5 benda yang tenggelam. Okey, itu sahaja video daripada Teacher Dila. Terima kasih kerana menonton. Okay, jumpa lagi. Bye-bye. Bye. Bye.